Alright, hi guys. Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Welcome back to Zoo Negara Malaysia YouTube channel. Okay guys, hari ini adalah hari sangat special. Sebelum ni kita pernah buat Zookeeper Challenge yang di mana bersama dengan staff education dan juga staff PR. Cuma hari ini saya nak cabar diri saya pula untuk jadi zookeeper. Cuma hari ini kita buat 24 hour challenge, Zookeeper Challenge. Cuma hari ini kita buat lebih different sikit, iaitu Fasting Edition. Kemudian korang tak tanya-tanya ke macam mana jadi zookeeper pada bulan puasa? Penat ke tak penat? Tak apa, kita tengoklah lepas ni. Tengok saya penat ke tak penat. Kita tengok. Okay, so jom. Let's go. Okey, sekarang ni kita sampai dekat section Children's World. Tempat ni lah kita nak buat kita punya Zookeeper Challenge tu. Jom guys. Okey guys, sekarang ni kita dah sampai dekat Children's World. Nak beritahu juga kepada anda semua, ni kita kenalkan siapa yang akan tolong saya ialah Miss Zell. Okey, Miss Zell, nak tanya juga sebelum kita start ni, dah berapa lama kerja kat sini? Saya dah setahun lebih. So, far macam mana kerja dekat Children's World ni? Apa challenges dia? Challenges dia tak berapa banyak dan tak berapa sikit lah, okey lah so far kan. Cuma haiwan kecil-kecil ni kita kena lebih memberi perhatian lah. Sebab haiwan yang berbulu ni kita kena jaga lebih rapi, tak boleh terlampau basah. Okey, sekarang ni sebenarnya saya nak beritahu juga kepada Zell lah. Yang mana kerja sekarang ni dekat Zookeeper ni, apa yang saya akan buat lepas ni? So hari ni Danish akan tolong kita untuk buat kita punya rutin kat bahagian kuda kerdil, raccoon, kotimondi, marmoset dan kura-kura. Okey guys, nampak kan? Dengar tu Cik Zell dia kata apa tu? Lepas ni tengok macam mana. Okey, ready kan Cik Zell? Alright, ready. Okey, ready. Jom. Kita pakai boot. Okey guys, kita ke sapu. Okay, baru je lepas 5 minit baru lepas buat, dah peluh kat main tu. Tengoklah, ni pun baru half day, belum lagi full day lagi. Penat guys. Kayu nak juga ke? Nak. Nak masuk juga kan? Kita masukkan sampah. Sampah-sampah di dalam tong sampah. Okey guys, saya nampaknya saya dah bersihkan satu section, iaitu kedil-kedil. Cantik kan? Bersih dah guys. Go, kita pergi buat tempat lain pula. Okay, saya tengah sapu dekat session ni. Sekejap. Baik, kita sapu. Okay guys. Kain. Hello, morning. Hi, morning. It's okay, come. You can visit them. Sleep penat juga guys. Kita sapu. Baru 8:59. Belum full dia lagi. Okay guys, lepas kita dah buat pembersihan dekat section, kita dah boleh lepaskan haiwan dekat pameran guys. Jom, kita lepaskan ketiganya kuda kedil. Jom. Hey. So ni kita ada kuda kedil kita, ialah Jenny dan juga Goblin. Hey. Okay, jom. Kita akan lepaskan Jenny. Jenny, jom. Come, Jenny, let's go. Kita lepas tengok pintu. Okay. So kat sini kita ada kuda kedil kita, kita ada dua, iaitu Jenny dan juga Goblin. Kuda kedil. So satu tu Jenny betina dan juga Goblin adalah jantan.
Ini kalau nak tahu beza dia, kita boleh nampaklah beza dia warna dan juga size. Cuma yang kuda kedil kita iaitu Jenny ni, dia ada campur-campur lah dengan kuda kedil. Dengan kuda poni. Okay, sekarang ni saya tengah berada di section koti. Saya nak buat membersihkan kat sini pula. Guys, bersama dengan abang. Ada abang. Ini ada South American Coty guys, bukan raccoon. Boleh mak? Hey, apa? Nampak aku eh? Sini macam susah sikit sebabkan ada banyak batu. Entai. Nasibai tak muntah sebabkan puasa. Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Dekat tempat turtle ni agak mencabar sikit sebabkan makanan dia a bit dah lama eh, kita tak cuci lagi sebab kata tadi kita tengah cuci tempat lain, so dia kena sagat sikit lah, kerah lembik ni membasang air lagi, so dalam macam kesat-kesat ni, so be struggle sikit guys. Kita cuci kolam pula guys, cuci kolam cuci kolam untuk bersihkan supaya kura-kura ni nampak lagi cantik, supaya bila tamu, visitor semua datang, barulah lawa tengok kan. Ha. Cuci guys. Banyak-banyak pasir ni kotor ni. Pegang je, pegang. Kita bersih-bersihkan. Tolak-tolak pasir ni. Kan bersih ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey guys. Hello. Mandi time guys. Gosok-gosokkan dia. Okey. Selalu memang berlumut tapi kita kena mandi juga. Nak gimana ni? La ilaha illallah. Okey. Untuk lagi ni. Digeli kan. Hilang. Keras. Okay guys, sekarang dah pukul 10. Nampaknya masa untuk break time untuk pagi punya morning break. So kita rehat dulu sampai 20 minit je untuk bawa kita masuk balik kerja. Penat. Bagi extra joss satu dengan nasi putih dengan lauk ayam lah. Okay. Okay, bye cik. Eh, puasa lah. Cancel. Ni tutup. Okay, nampaknya waktu rehat kita pun dah habis. Jom kita teruskan kita punya tugasan seterusnya. Apakah tugasan seterusnya ni? Potong-memotong? Potong-memotong apakah ini? Adakah untuk juadah berbuka? Bukan. Salah. Hey, what's up guys? Hari ni kita akan potong-potong. Bukan. Salah video lah guys. Sorry. Potong memotong. Marilah kita potong memotong. Ha, boleh ke Encik Dinesh nak potong-potong tu? Macam tak paru je.
Ha, nampak tak sayur-sayuran ni? Healthy kan? So, adik-adik di luar sana, jangan lupa makan sayur-sayuran anda. Okay, jom. Air menitik masuk. Ha, masuk air. Ini memang tak boleh kesan tu. Biar tak boleh dekat dengan sini. Kita nak buang sampah pula guys. Sampah-sampah kemas. Kita baru lepas cuci. Lock. Lepas tu kita akan buang sampah. Tadi dah letak makanan semua. Kita cuci. Kita buang sampah lah guys. Apa lagi? Very important dia. Tak boleh lupa. That's the next step. Right. So kita pergi ke proceed section lain pula. Tadi kita buat koti, kita dah buat raccoon. Ha, ni kita pergi kat lawan seterusnya. Apa lagi guys? Jom. Okay. So, no, no, no. Okay. Ni spesies ayam bantam daripada China. Ingat punya fur feathers semua nampaklah dia punya tu Dia punya belakang semua, bulu dia. Kaki dia pun berbulu kalau tengok. Ha. Ayam bantam.